Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada rakan-rakan guru dan juga anak-anak didik uh, di Melaka maupun di, uh, di seluruh negeri Malaysia ini yang sedang berada di ruangan chat YouTube live kita. Jadi sebelum kita mulakan kelas, marilah kita bersama-sama membacakan umur kitab Al-Fatihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. iya kan itu baiklah anak-anak uh, didik semua kelas hari ini merupakan kelas istimewa iaitu kelas bongkau A SPM sejarah 2021 yang berfokuskan kepada tingkatan 4 KSSM dan kelas ini di bawah anjuran unit SIC Plus Science Social Pejabat Pendidikan Daerah Melaka Tengah. Kelas ini bertujuan untuk membantu persediaan anak-anak untuk pelak murid tingkatan 4 yang akan menduduki peperiksaan akhir tahun manakala murid tingkatan 5 yang bakal menghadapi SPM yang berbaki 6 bulan lagi. Apa khabar semua? Cikgu harap semua berada dalam keadaan sehat, keadaan yang baik bersama keluarga tercinta dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada malam ini dengan penuh bersemangat dan cikgu percaya semua dah rasa tak sabar semangat berkobar-kobar untuk meneruskan kelas kita pada malam ini jadi uh, untuk permulaan cikgu akan memperkenalkan diri dahulu nama cikgu a uh, Haizul Anwar bin Zadin seorang pendidik di SMK Perumpan Methodist Tengkira Melaka Cikgu aa, menjadi moderator dalam perkongsian kelas kita pada malam ini. Oleh itu, aa, cikgu ingin perkenalkan presenter kita pada hari ini. Beliau bernama Cikgu Ramachandran dari Kolej Yayasan Saad, seorang cikgu yang berpengalaman mengajar di Kolej Yayasan Saad dan menjadi salah seorang jurulatih utama Negeri Melaka. Okey. Perkongsian hari ini adalah berfokuskan sejarah tingkatan 4 KSSM dalam bab 7 usaha ke arah kemerdekaan di bawah subtopik bab 7.3 iaitu sistem ahli. Okey, murid-murid boleh melihat uh, subtopik ini uh, di muka surat 178 dan 179 di buku teks anda. Baik, sebelum kita meneruskan kelas kita pada malam ini, cikgu ingin ingatkan semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar ruangan komen, gunalah bahasa yang sopan dan gambar-gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Jadi cikgu minta sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh cikgu Ramachandran. Insya-Allah, moga kelas kita pada malam ini berjalan lancar dan dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kelas kita kepada Cikgu Ramad Chandran, Dipersilakan. Terima kasih moderator Cikgu Aizu. Sama. Yang dedikasi Cikgu, Cikgu Mas, guru-guru serta anak-anak sekalian. Selamat malam. Saya berasa bersyukur kerana diberikan peluang untuk berada di majlis ilmu pada malam ini topik yang saya dipertanggungjawabkan seperti mana yang telah dimaklumkan oleh rakan saya tadi Cikgu Aizo 7.3 ya. sistem ali Sistem ali merupakan salah satu topik walaupun hanya mempunyai dua muka surat 178 dan 179 dalam buku teks KSSM ia merupakan salah satu topik yang sangat penting untuk peperiksaan SPM. Saya akan menggunakan masa sejam ini untuk membincangkan aspek-aspek yang penting yang anak-anak harus kuasai agar ia akan permudahkan anak-anak nanti semasa menghadapi peperiksaan. Jom kita mulakan dulu. Sistem ALI. 7.3 berasaskan muka surat 178 dan 179. Sistem Ali merupakan rentetan peristiwa yang berlaku. Kalau anak-anak mengikuti kelas uh, jurulatih utama Cikgu Nur Iman dua hari yang lepas, sistem Ali merupakan salah satu topik yang berlaku dalam jangka masa yang begitu rumit dalam sejarah Malaysia. Kenapa saya berkata begitu? Kerana 1948 sehingga 1960 merupakan zaman yang sangat rumit di negara kita. Kerana pada masa itulah negara sedang menghadapi darurat. Enak, tidak tak nak, British iaitu penjajah pada masa itu terpaksa melakukan perubahan terutamanya dalam bidang pentadbiran agar mereka terus dapat kekal menjajah negara kita. Oleh itu, British terpaksa memperkenalkan dasar dekolonisasi. D means negative. Kolonisasi means penjajahan. Negatif penjajah. Maksudnya, dia nak membebaskan negara kita tapi bukan dalam jangka masa yang pendek. Dia mengambil jangka masa yang panjang. That's why dasar dekolonisasi merupakan langkah berkerajaan sendiri secara ansur-ansur. Ianya dimulakan pada tahun 1951 Kepada semua tanah jajahan Ia sejajar dengan perjanjian Atlantik Piagam Atlantik yang telah ditandatangani Oleh Amerika Syarikat dan Britain Salah satu watak yang penting Dalam, dalam sistem Ali ini Anak-anak ialah peranan yang dimainkan oleh Vira negara kita, Dato' Onjafa Beliau dengan begitu berani meminta agar British memberikan peluang pentadbiran kepada wakil tempatan ditambah dengan usaha agar usaha ini mampu membawa kemerdekaan kepada kita cadangan beliau memang selari dengan dasar British iaitu memperkenalkan pembentukan sistem hali anak-anak mungkin boleh bubur dalam chat apakah perwatakan yang digambarkan oleh tokoh kita tokoh, tokoh negara kita Datuk Onjafar Silakan dalam chat box, apa yang kita nampak? Apa watak yang digambarkan oleh tokoh kita ni? Berani. Berani menyuarakan, berani membuat tuntutan, berani membuat permintaan kepada British. Sedangkan pada masa itu negara sedang menghadapi darurat. Yes, berani. Lagi Selain daripada keberanian yang ditonjolkan oleh Datuk Wan Jafar Okey, berani menyuarakan pendapat daripada Afrina yes, Asmarus Rasional Tenangkan kebijaksanaan. kebijaksanaan Ya, kebijaksanaan Wakilkan diri sebagai ketua Ya betul, sebagai ketua dia haruslah berani Berani kerana benar kebijaksanaan. Yes. Ya, yeah, para pelajar, kita dapat lihat empat ciri utama yang digambarkan oleh watak kita selain patriotik ialah sikap tegas. Beliau merupakan seorang yang berwawasan kerana dia berjuang untuk masa depan negara. Dan dia juga menggambarkan sikap prihatin. Yes, bijak dalam tindakan. Tanya Adam Hafizi dan sebagai seorang pemimpin kita nampak begitu bertanggungjawabnya sebagai seorang ketua negara kita kita teruskan dengan slide seterusnya selepas tuntutan itu dibuat maka berlakulah pembentukan sistem hari berdasarkan rentetan yang saya beritahu tadi ia bermula dengan jawatan kuasa hubungan antara kaum Sepertimana yang telah dibicarakan oleh Cikgu Iman dua hari yang lepas Maka selepas 1949 jawatan kuasa hubungan antara kaum dibentuk Dua tahun selepas itu Negara masih dalam keadaan darurat tetapi kita mendapati Sir Andrew Ghani, yang menjadi pesuruh Jai tinggi British pada masa itu Telah mengumumkan anggota sistem Ali Sistem Ali berperanan melatih penduduk tempatan menerajui pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu. Dan latihan diberikan terutamanya berkaitan dengan pentadbiran negeri sebelum British benar-benar bersedia memberikan kemerdekaan kepada negara kita. Beberapa anggota Majlis Perundangan Persekutuan telah diberikan tanggungjawab tanggungjawab untuk terlibat dalam proses pentadbiran di peringkat jabatan dan juga agensi kerajaan. Ya, bagi saya ini merupakan satu kejayaan. Satu kejayaan kepada pemimpin-pemimpin ke arah mendapatkan kemerdekaan. Walaupun tiga portfolio eh, penting eh, yang masih lagi dikawal, antara portfolio yang masih lagi dikawal oleh British yang kita nampak ialah uh, al-Wal Economy. Per Perhubungan sosial, perumahan dan kerajaan kerja raya. Saya merasakan tiga portfolio penting pada masa itu terpaksa diambil alih oleh British kerana negara masih lagi menghadapi darurat. Walaupun proses pembentukan sistem Ali hanya berlaku April 1951 hingga Jun 1955 Proses ini telah memberikan pendedahan yang sangat bermakna. Sangat bermakna kepada pemimpin-pemimpin negara. Mereka telah dipertanggungjawabkan dengan beberapa portfolio. Portfolio-portfolio tertentu yang kita akan lihat sementara lagi dalam sains seterusnya. Di mana portfolio-portfolio ini telah memberikan keyakinan keyakinan kepada pemimpin-pemimpin tempatan menyusun langkah. Langkah berani agar mereka mampu mentapi negara. Tidak jauh lagi. Dalam masa enam tahun kemudian, Malaysia dapat kemerdekaan. Next slide. dia para pelajar inilah watak lima orang yang sangat penting yang diberikan tanggungjawab utama menjadi ahli dalam sistem ahli Dato' On Jafar diberikan tanggungjawab sebagai ahli ahli luar dalam negeri yang kedua Dato' I.I. E. C. diberikan tanggungjawab sebagai ahli pelajaran Datuk Li Tian Heng diberikan tanggungjawab kesihatan bidang kesihatan. Tunku Yaakob Ibni Sultan Abdul Amin diberikan tanggungjawab pertanian dan perhutanan. Dan jawatan terakhir telah dipertanggungjawabkan kepada Datuk Mahmumat, Ali, Tanah, Lombong dan Perhubungan. Antara lima watak utama ini, watak yang paling besar tanggungjawab itu diberikan kepada siapa? Boleh student share dalam chat box? Siapakah watak yang paling banyak diberikan tanggungjawab? Biasanya watak ini selalu keluar dalam soalan, perpeksaan. Cikgu Aizu? Ya, murid-murid. Uh, murid-murid uh, uh, boleh di ruangan cek itulah memberikan jawapan. Siapa nama watak-watak utama eh? dalam uh, toko-toko yang berusaha dalam pen, uh, pen, dalam urusan pentadbiran ya yes, sebelum menjelang kemerdekaan cuba lihat toko-toko dalam sistem ahli yang dipaparkan itu ya yeah, Arish Edi, Imran Tania anda memberikan jawapan yang tepat ada uh, lagi Amir Hafiz hmm. Tunku Abdul Rahman ah uh, Tungku Tungku Abdul Rahman tidak ada dalam senarai sistem ahli, tokoh-tokoh dalam sistem ahli. Para pelajar boleh melihat muka surat 178 dan 179 sebagai rujukan kerana bahan tokoh ini sangat penting. Beliau yang telah mencorakkan pembentukan sistem ahli. Oleh itu, British merasakan mereka merupakan, tokoh tersebut merupakan wakil yang paling penting dan dia diberikan tanggungjawab itu, tanggungjawab utama itu. Dan kalau kita yeah. tengok Cikgu Rahman, murid-murid semua dalam sistem Ali ni dia menggabungkan pelbagai kaum. Ada Melayu, Cina dan India. Ini semua bermula daripada jawatan kuasa hubungan antara kaum tadi di mana British telah melatih pemimpin daripada wakil-wakil, wakil Melayu, Cina dan India untuk melatih diri bagi mentadbir negara menjelang kemerdekaan. Itulah yang wujudnya sistem Ali ni. Ingatlah tokoh-tokoh ni. Thank, terima kasih juga Aizul. Ah, ha, itu bermula daripada jawatan kuasa hubungan antara kaum, like apa yang telah diterangkan oleh Cik Aizul tadi. Ya, tepat sekali anak-anak. Eh, Dato' -anak. Datuk On Jafar diberikan tanggungjawab utama. Antara tanggungjawab utama dia, tujuh. Satu ialah Ali Al-Ilwal, imigran. Penyiaran dan percetakan hubungan negeri Melayu dengan negeri-negeri Selat. Al-Ilwal menunaikan haji, pendaftaran kerayatan, perkahwinan dan kematian. Nah, jelas sekali walaupun baru pertama kali menjadi pemimpin dalam sistem Ali, Datu On Jaffa diberikan tanggungjawab yang besar. Ini jelas menggambarkan seperti mana yang rakan-rakan pelajar tadi memberitahu, anak-anak tadi beritahu. Ya, tanggungjawab keberanian, ketegasan, keprihatinan yang telah dipaparkan oleh uh, Datuk On Jaffa ini telah meletakkan beliau dengan satu tugas yang sangat berat yang harus dipikul. Teruskan dengan slide seterusnya. Selepas tiga tahun, pentadbiran sistem Ali ini diteruskan satu lagi kejayaan telah berlaku kepada pemimpin-pemimpin tempatan apabila tiga lagi watak utama telah dilantik iaitu H.S. Lee, ahli pengakutan Dr. Ismail Abdul Rahman, ahli asal bumi dan Datuk Nik Ahmad Kamil, ahli kerajaan tempatan perumahan perancangan bandar Nah, itu satu lagi kejayaan yang kita nampak berjaya ini berlaku kerana lima watak yang utama tadi dalam sistem ahli dalam memainkan peranan mereka dengan berkesan. Kejayaan mereka ini menyebabkan British yakin sangat yakin. Ia diikuti dengan pada tahun 1951 dan 52 negara telah mengadakan pilihan raya majlis bandar. Dan sistem pendidikan juga dah mula bercorak kebangsaan. Nampak tak student daripada jatatan kuasa hubungan antara kaum, rintitan tu kita nampak dalam sistem mali kita nampak dalam majlis pilihan majlis bandaran kita nampak pelantikan tiga lagi watak dalam pentadbiran sistem ali next you go yes ciri-ciri sistem ali yang ini sangat penting untuk peperiksaan biasanya akan ditanya dalam soalan objektif dan juga soalan struktur. Pertama sekali, mereka yang dilantik sebagai sistem ahli, dalam ahli ini, mereka diberikan taraf sebagai seorang menteri. Wow, besarnya tanggungjawab. Sangat besar tanggungjawab mereka. Tetapi pelantikan mereka ini, walaupun dibuat oleh pesuruh jaya British, mesti berkenan oleh dengan persetujuan majlis raja-raja pada masa itu. Salah satu kebebauan yang kita nampak dalam ahli sistem ahli ini ialah mereka boleh mencadangkan undang-undang. mereka boleh mencadangkan undang-undang berkaitan dengan jabatan mereka. Dan dibentangkan dalam majlis mesyuarat persekutuan perundangan dan mereka akan menganalisa segala peraturan yang ada dalam jabatan dan agensi itu. Untuk dibentangkan ke peringkat atas. Semua ahli ini, yang lima yang pertama dan tiga yang kedua tadi, semuanya diletakkan di bawah kuasa pesuruh tinggi. Sistem ahli ini, saya anggap sangat bersejarah kerana mereka dianggap sebagai kabinet bayangan. And lima watak yang pertama dan tiga watak yang kemudian, lapan-lapan watak ini datang daripada pihak yang sangat berpengalaman, pegawai-pegawai takbir, tokoh masyarakat yang sangat dihormati seperti mana yang diberitahu oleh Cikgu Aizul tadi. Mereka datang daripada wakil kaum Melayu, Cina dan India dan berdasarkan pengalaman pentadbiran mereka, wajar mereka diberikan penghargaan kerana sangat penting kan, tanggungjawab dan peranan yang mereka mainkan. Jom kita pergi kepada slide seterusnya berkaitan dengan kepentingan Berasaskan pembentukan yang kita telah analisa tadi, mereka memainkan peranan yang sangat penting. Ingat kan student, benda yang saya highlight ini memang penting untuk peperiksaan. Pendedahan. Tuntutan yang dibuat oleh Dato' On Jaffa kepada British, ini telah memberi peluang kepada penduduk tempatan terlibat dalam proses pentadbiran. Dan mereka mempunyai keyakinan untuk menerajui kerajaan menjelang kemerdekaan. Ini telah memberikan latihan dan latihan kepada orang tempatan untuk mentadbir kerajaan sendiri. Nah, seperti mana yang diberitahu oleh Cikgu Aizul tadi. Inilah peluang yang kedua selepas jawatan kuasa hubungan antara kaum tadi, peluang ke kedua kepada pemimpin-pemimpin kaum berjumpa, bertemu, berbincang untuk negara kita And yeah. last kali ialah Menentukan kemerdekaan Berdasarkan lima tokoh tadi Kepimpinan dan keberkesanan mereka itu tadi Ini telah memberikan peluang yang sangat cerah Untuk negara kita mencapai kemerdekaan Ya Cikgu Aizul nak tambah apa-apa? Okay murid-murid semua eh Untuk topik subtopik, subtopik kepentingan sistem ahli Diminta murid-murid lah Uh, menggariskan beberapa isi-isi uh, penting. Ya, yeah, yang pertamanya seperti mana yang dimentang oleh Cikgu Rama tadi, sistem ahli ini sebagai asas untuk uh, memberikan uh, latihan kepada penduduk tempatan. Uh, maksud penduduk tempatan tadi itu ialah wakil daripada orang Melayu, Cina dan India. Tokoh-tokoh yang kita kenal tadi kan. Kemudian yang kedua, sistem ahli ini. Uh, adalah orang asas kepada perpaduan kaum kerana kalau kita tengok setiap kaum kaum itu diwakili oleh ketua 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 mereka mengikut bangsa masing-masing lah dan yang ketiga sistem ahli juga adalah salah satu ketolak ke arah kronologi proses kemerdekaan kerana daripada sistem ahli lah dia nak melihat British nak melihat sama ada Uh, Penduduk-penduduk tempatan yang pelbagai kaum tadi Menyokong uh, eh? Menyokong dan bila British yakin uh, Barulah British akan beri kemerdekaan kepada negara kita uh, Jadi kesimpulannya Sistem ahli ini British hendak melihat Sejauh mana keupayaan dan uh, Kehebatan pemimpin-pemimpin tempatan ini Dalam mentadbir negara Malaysia lah Menjelang kemerdekaan Okey itu saja Encik Guramah Terima kasih juga, Aizul. Uh, jelas that langkah yang diatur dengan semangat dan keyakinan yang ada kepada pemimpin lima yang pertama diikuti dengan tiga yang uh, yang kedua pada tahun 1954 telah meletakkan tapak yang asas, yang kukuh mm -hmm. untuk negara kita mencapai kemerdekaan. Okey, para pelajar selepas ini kita akan pergi ke latihan Jom Okey, murid-murid, mari kita tengok tip menjawab soalan yang akan dikemukakan oleh Cikgu Rama. Ya, yeah, para pelajar, saya menekankan 5M. Semasa anda mendapat kertas soalan, baca soalan itu sekurang-kurangnya 3 kali. Selepas membaca, saya harap para pelajar mampu menggaris kata kunci. Pelajaran yang lepas, Cikgu Mazni, Cikgu Iman, Cikgu Roslan ni telah menekankan cari kata kunci. Kata kunci yang pas, yang penting yang akan digunakan sebagai panduan sebelum merujuk kepada soalan, sebelum memilih jawapan. Semasa memilih jawapan, delete. Jawapan yang anak-anak confirm hmm. salah tu delete. Dan tanda jawapan itu. Selepas tanda, pastikan yang ditanda itu betul. That's why saya suruh semak. Say 5M ni sangat penting. Membaca, menggaris, memilih jawapan, pada masa sama delete jawapan yang salah, menanda jawapan dalam kertas OMR dan pastikan yang anda tanda kalau B betul lah B. Kerana 2 tahun lepas benda ni berlaku di sekolah saya. Yang ditanda di buku soalan dan di kertas OMR berbeza. Oleh itu anak-anak perlu menyemak. Jom kita pergi kepada soalan objektif. Sistem Ali diperkenalkan di Tanah Melayu pada tahun 1951. Apakah kepentingan sistem tersebut? Jika anak-anak rujuk kepada apa yang diberitahu oleh Cikgu Aizul tadi Berdasarkan kata kunci Pasti anak-anak boleh jawab Anak-anak boleh berkongsi jawapan dekat chat box yeah. Tengok kepada Silakan Cikgu Murid-murid ha, Boleh sambil merujuk buku teks Buku sukat 179 Sampai tu kalau ada apa-apa pertanyaan Boleh uh, di ruangan chat ni Okey silakan Cikgu Rama. Okey, untuk memilih ini pastikan anak-anak baca soalan itu tiga kali. Lihat kepada kata kunci soalan itu. Kalau berdasarkan soalan satu ni, apa kata kunci dia? Ya. Yeah. Kepentingan. Kepentingan sistem ali. Sistem ali ni apa? Sistem ali ni apa? Berdasarkan apa yang pernah diberitahu oleh cikgu, Ma, cikgu, cikgu Mas dulu? PES politik ekonomi sosial mana dia merujuk kepada yang mana kuasa ha. penjajah daripada nur nur amna kepentingan oh dia Kep... menggariskan soalan kata kunci tu kepentingan yeah. okey lihat jawapan murid-murid ah ha, sama-sama kita tengok mana kata kunci dia Pemimpin. Yes, Anis Balkis kata pemimpin. Lagi, lagi, lagi. Terima kasih Anis. Wah, ada yang dah bagi jawapan dah. Wow, Emily dah berjawab soalan. Wah. Tanya. Sarah, Wah. tanya. Amir. Balkis, tanya. Ya. Yeah. Betul. Jawapannya ialah Jawapan dia C. C. Oh. Melatih pemimpin oh. dalam pentadbiran. Ah, tanya pada murid-murid yang menjawab C, ya. Eh? Okey. Jom cikgu okay, Mas kita, kita soalan seterusnya. Kita Okey, tokoh berikut dilantik eh? memegang portfolio dalam sistem ahli pada tahun 1951. On Jaffa, Li Tiang Keng, okay? Datuk E E C si Durai Singam. Saya selalu memberi nasihat kepada student saya. Okey, Dato On Jafar, apa portfolio dia? Sebagai ulang kaji. Kalau Lee Tian Heng, apa portfolio dia? Dato E C si Durai Singam, apa portfolio dia? Contohnya Dato On Jafar, portfolio dia ialah halil luar dalam negeri. Lee Tian Heng, dia adalah kesihatan. E C si Durai Singam dia adalah pendidikan. Nampak tak student, apabila anak-anak membuat ulang kaji begini, maka ia akan membantu sebagai persediaan untuk menghadapi soalan struktur dan AC. Apakah kata kunci soalan ini? Ingat 5M yang saya bagi tahu tadi, baca tiga kali, garis, garis kata kunci, pilih jawapan, delete, tanda jawapan, dan yang kelima semak. Semak pastikan apa yang kita pilih wah. itu betul. Silakan cikgu Izoh. Wah, cikgu Rama, ramai dah dah terus bagi jawapan ni. Wah, ini memang betul-betul oh, betul, dia orang memang dah study. Ah, <laughs> ha, cikgu Rama baru minta kata kunci. Dia orang dah terus up kat jawapan. Wow, ada wah, yang cakap wah. kata kunci dia persamaan tugas. Macam mana cikgu Rama? Ya yeah, yeah. itu kata kuncinya. Masa man tu ya. tepat sekali juga Ezam. Ya. Yeah. Tanya murid-murid semua hmm. eh. Anda nampak uh, lebih memahami mengesan kata kunci. Jom Cikgu Mas kita paparkan jawapan dia. Yes, mencadangkan undang-undang. Kerana sistem Ali ini berkaitan dengan pentadbiran. Kalau kita tengok kepada ciri-ciri sistem Ali, maka mereka bertanggungjawab membuat undang-undang berdasarkan portfolio atau agensi yang dipertanggungjawabkan kepada para ahli. Okey, cikgu Mas, kita bagi pada soalan seterusnya. Apakah kepentingan sistem ahli kepada penduduk Persekutuan Tanah Melayu? Sila lihat kepada apa, kata kunci. Apa kata kunci murid-murid semua? untuk soalan tiga ni Ada jawapan Encik Raizu? Kata kunci? Ya, yeah, daripada Nur Amna Nafisa ha, Ni dari MCSS kepentingan. kepentingan sistem ahli Ah, ha, Kepentingan Amir Hafiz Kepentingan Nur Ilyani Husna Kepentingan Rinesha Wah ramai Dina Sabrina Pridashini ha, Ramai Dr. Vashen sama Kepentingan sistem ahli Bagaimana? Ini, saya rasa apa uh, Adakah ini kata kuncinya Cikgu Rama? Ya, ya, betul sekali Kepentingan sistem ini Ya, Okey sekali Tanya kepada murid Tepat sekali ya eh? uh, Anda boleh mengesan Kata kunci inilah yang penting uh, Ikut tips yang diberikan oleh Cikgu Rama. Okey, Cikgu Rama, teruskan Okey, yang sekarang ni Yang kita nak pilih jawapan yang salah Kita nak pangkal Kita nak buang Maka hmm. kalau dekat sini kita nampak Jawapan Sebelum kita pilih jawapan, kita tengok mana jawapan yang salah. Contohnya B, traditional, menyebabkan jawapan itu tidak laku. Pengiktirafan kuasa besar, kuasa besar itu yang menyebabkan jawapan itu salah. Maka students, kita nampak B dengan C, out. Maka tinggal A dengan D. Sepanjang perbincangan kita, saya dengan juga Aizul dengan anak-anak tadi, kita tak pernah bercakap pasal kewangan maka kewangan itu menyebabkan D itu salah. Maka jawapan kita sebenar ialah Cikgu Mas? Yes. A. Eh. Nampak tak sudah? Senang saja yang perlu ialah bu, amalkan 5M tu. Malah Cikgu Iman kelas 2 hari yang lepas telah menerangkan 3T tu. Toko, tempat, tarik gunakan amalan itu pasti ya anda akan berjaya. Jom cikgu Mas kita pergi pada soalan nombor empat. Okey anak-anak, sistem ahli diperkenalkan di Persekutuan Tanah Melayu pada tahun 1951. Bagaimanakah sistem itu dapat memperkukuhkan perpaduan rakyat? Okey cikgu Aizu. Silakan. Okey. Okey murid-murid. Ha, seperti biasa, cari kata kunci di sini. Bagaimanakah sistem tersebut dapat memperkukuhkan perpaduan rakyat? Di manakah letaknya kata kunci dalam soalan objektif ini? Ah, ha, kalau kita tengok ha, kese yang dimainkan oleh Cikgu Rama menunjukkan ha, memperkukuhkan perkukuh perpaduan rakyat. Maksudnya sistem ahli ini perkukuh perpaduan rakyat. Kata kuncinya perkukuh perpaduan rakyat. Betul tak Cikgu Rama? Ya, yeah, ya. Yeah. Hmm, tepat sekali, cikgu. Yes, Tanya Ali Yusof. Jibana, thank you. Tanya, Sarah. Kita nampak, kan? Eh? Okay, berdasarkan perpaduan rakyat tadi, student, cari dekat mana? Dalam A, B, C, D ni cari dekat mana dia sebenarnya menunjukkan perpaduan rakyat itu. Pasti anak-anak boleh pilih sebab anak-anak dah berjaya menjumpai kata kata kunci. Sekarang kita pergi ke, dekat mana yang kita kata kunci? Suruh bebas? No. Undang-undang anti perkauman? No. Eh? Anti perkauman menyebabkan jawapan tu jadi negatif. Ali dilantik di kalangan berbagai kaum? Ya, yeah, sebab perpaduan. Di bahasa kebangsaan, kita tak pernah guna bahasa dalam sepanjang perbincangan kita. 35 minit lepas, kita tak pernah kita bincang perkara itu. Ya, yeah. Jawapan dia? Ada jawapan tak cikgu, cikgu Aizu daripada anak-anak oh. kita? Okey, jawapan anak-anak ramai majoritinya memberikan jawapan C. Yeah. Dan kalau kita, kita tengok jawapan tepat adalah C, ya. Yeah. Ahli dilantik dalam pelbagai kaum. Ah ha, itu menunjukkan perpaduan rakyat. Ah ha, anda semua memang terbaiklah malam ni eh. Ha, hebat, memberikan jawapan-jawapan hebat. tepat dengan pantas, hebat-hebat semua. Okey, okay, cikgu. Rumah. Macam mana? Kita ha. kita iklan dulu, cikgu. Kita rehat sekejap. Ya, yeah, ya. Yeah, silakan, silakan. Ha, betul. kita rehat sebentar. Kita, kita boleh iklan boleh sebentar. sebentar. Hmm, Okey, okay, masing-masing okay, masing boleh, boleh minum air sekejap. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Okey, syukur kita dah kembali selepas rehat. Ah, jadi cikgu nak Ha, dalam masa 30 minit lagi ya yeah, semangat murid-murid semua dapat teruskan untuk menghabiskan subtopik ini. Okey, persilakan cikgu Rama. Uh, terima kasih cikgu Izom. Th thank you anak-anak semua. Okey, kita pergi pada soalan nombor 5. Ya, yeah, dalam soalan objektif anak-anak akan diberikan soalan yang berbagai bentuk. Uh, selain daripada toko, peristiwa, gambar dan salah satu lagi soalan yang biasa ditanya ialah dalam bentuk jadual. Okay, berdasarkan jadual eh, tahun 1951 sistem Ali diperkenalkan. Mengapakah sistem tersebut diperkenalkan oleh British? Mengapakah British memperkenalkan sistem tersebut? Anak-anak cuba kaji balik. Seperti mana yang Cikgu Aizul kata tadi kronologi urutan peristiwa. Apakah urutan peristiwa yang berlaku? And dalam situasi tahun 1950-an, apakah perkara yang sangat wajar? British wajar laksanakan. Melang, merangka perlembagaan baru, membincangkan syarat kewarganegaraan, melatih penduduk tempatan berkerajaan sendiri ataupun melaksanakan pilihan raya umum. Mana jawapan yang okay. pilihan anak-anak? Silakan Zai Okey murid-murid, ha, boleh buat pilihan berdasarkan uh, topik pembelajaran yang, yang diterangkan oleh cikgu Rama tadi. Kefahaman anda berkenaan sistem ahli. Kat sini anda boleh jumpa jawapannya. Wah, a ah, cikgu Rama, ramai yang lah menjawab C, melatih penduduk ah, berkerajaan sendiri. Bagaimana cikgu Rama? Apakah jawapan yang tepat? Ya, betul kan? Eh? Tepat sekali cikgu Aizul ah, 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 sebab ah, seperti mana yang saya beritahu hmm. ah, pada anak-anak tadi, kita ada beberapa kata kunci yang hmm. yang perlu dikuasai apabila anak-anak buat topik 7.3 ni anak-anak perlu menguasai kata-kata kunci ni. Kata-kata kunci yang anak-anak kuasai nanti kita saya akan berikan nota penting sekejap lagi gunakan kata-kata kunci ni untuk buat persediaan soalan objektif Maupun struktur maupun esei. Ya, terima kasih cikgu Mas. Kita pergi kepada soalan nombor 6. Ya para pelajar, pilihan pasangan yang tepat ini merupakan salah satu bentuk eh? soalan diperkenalkan oleh lembaga peperiksaan sejak 3 tempat tahun yang lepas. Ia telah menjadi salah satu soalan yang mencabar di mana pelajar hmm. perlulah mengamati jadual yang diberikan satu persatu. Anak-anak diminta lihat buku teks muka surat 178 sebelum membuat pilihan. Silakan Cikgu Aizu, maybe boleh beri kan? Ah, okey, murid-murid eh. Ah, murid-murid boleh rujuk, tetapi kalau anda kata dalam peperiksaan, ah, soalan ni mengkendaki murid-murid untuk mengingati kemahiran, mengingatilah sebab ah, sebab soalan ini berkaitan dengan tokoh dan apa peranannya ataupun ahli ah, ahli ahli dalam portfolio mana ah, jadi soalan ni mencabarlah kalau peperiksaan okey kat sini boleh rujuklah mana yang mana yang tepat. Okey, kalau kat sini sekejap aja murid-murid dah beri respon, jawapan dia adalah C. <laughs> Wah, semuanya lagi laju, laju hari ni. Mungkin kerana tak, saya rasa, lah. Saya Cikgu Ramah uh, murid-murid ni dalam keadaan bersedia. Memang dia ada buku teks. Ah. baguslah, kan? cocoklah untuk semua murid. Tahniah-tahniah okay, murid-murid. Jom kita pergi pada soalan nombor tujuh. Gelaran lain. Sistem sistem ADI dilaksanakan pada bulan April sehingga Jun 1955. Apakah gelaran lain bagi sistem tersebut? Kalau anak-anak lihat eh, dalam um, kepentingan itu kita kita dapat berikan jawapan. Apakah gelaran yang diberikan pada mereka? Sila lihat muka surat 179 untuk menjawab soalan ini. Okey, apakah kata kunci juga Izo? Maybe kita boleh test mereka. Ah, ha, okey. Kata kunci. Silakan. Ah, ha, kita kita tak mahu jawapan dulu eh. Kita bagi kata kunci. Ada tak yeah, dalam kita... kalangan murid-murid di sini? Berikan jawapan kata kunci tu. Ah, ha, fahami soalan, baca tiga kali dan ah, ha, eh, bayangan tu itu jawapan tu. Ha. Kata kunci <laughs> pada soalan. Wah, budak-budak ni dia dia nak menjawab je. Ha ini ini kita tak tahu cikgu Rama sama ada dia nak cepat habis ke ataupun memang dia memang dah uh, melonjak-lonjak nak bagi jawapan cepatnya uh, daripada Dina <laughs> daripada Dina Sabrina dia kata kata kunci dia adalah gelaran uh, ramai yang uh, letakkan kata kunci gelaran untuk soalan tujuh ni. Ada kata tepat cikgu Rama? Kata yeah, kunci Ya ya yeah, tepat, tepat sekali, tepat sekali cikgu Azul. Uh, Okey, tahniah. Mungkin okay, sebab dua muka surat Mereka dah dah katam kot Ah itulah <laughs> Itulah memang Baguslah okay. macam itu Jom kita lihat jawapan uh, daripada pelajar dulu ha. oh, Dah ada jawapan Wah Laju Cikgu Mas Rina dah letakkan jawapan tu <laughs> Sebab dia dah confident Student semua akan beri jawapan yang sama yeah. Terima kasih Cikgu Mas Jom ha. kita lihat soalan nombor 8 Soalan terakhir Sebelum kita pergi ke bahagian B Ya, siapakah yang melantik Ali ya, dalam sistem Ali? Siapa yang diberi kuasa? Sebenarnya ada dua pihak yang terlibat dalam pelantikan ini. Siapa yang pertama? Yang kuasa utama ni daripada siapa? Itu maksud soalan ini. Ya, soalan ini juga mencabar eh, kalau dalam peperiksaan kerana memerlukan murid-murid kemahiran mengingati dan juga memahamilah sebab ingat tu nak kena ingat siapa uh, jawatan yang tertinggi yang berhak melantik sistem ahli ni. Ha. Kata kunci tu saya rasa melantik lah Cikgu, Cikgu Aizul. Betul-betul. Betul Cikgu Ramah. Ha. Melantik. Mm -mm. Melantik. Melantik tu yang menjebakkan jawapan tu nampak dengan kekal dan kukuh kan. Eh? Mm -mm. Siapa yang ada kuasa melantik tu? Ramai yang jawab B ni Cikgu Ramah. Majlis Raja-Raja. ha. <laughs> ha kalau ha, kita lihat kepada buku teks ni kan. Hmm. Kuasa melantik ini diberikan kepada ha, dia jawab. Yes, Akila betul, betul jawapan dia. Ya. Ha. Lepas sekali tanya Nur Iliani Husna, okey. Ya. Yeah. Pesuruh Jaya kali. Tinggi British. Ya Saya rasa cikgu Ramah soalan ni memang boleh mengelirukan murid rasanya. Sebab yeah. bawah yeah. tu diperkenankan oleh majlis raja-raja. Hmm, betul betul cikgu. Hmm. Okey cikgu Mars thank you. Boleh kita pergi pada nota penting sebelum kita masuk bahagian B, kita ada 15 minit je lagi. Okey anak-anak tadi tanya kepada anak-anak uh, sebab soalan yang saya tanya tadi semuanya ialah soalan yang pernah keluar dalam SPM KBSM. Juga Aizul? Ya betul. Ah. Soalan ni kan memang ada dalam silibus SPM KBSM kan? SPM tahun uh, lepas batch last rasanya yeah. yeah. bab bab lima bab lima tingkatan lima yeah. betul betul tepat sekali bab lima eh. uh, soalan tu saya ambil semua daripada tu kalau anak-anak boleh jawab memang saya tanya lah anak-anak hmm. semua selulah eh. selulah Okay, student Zan kita ada lebih kurang um, beberapa bahagian nota penting yang anak-anak kena ingat untuk mem memudahkan anak-anak menjawab soalan struktur dan isi yang pertama anak-anak kena tahu apa itu dasar dekolonisasi iaitu langkah berkerajaan sendiri. Dekolonisasi ni ber, ber, berkerajaan sendiri secara ansur-ansur. Okey. Soalan nombor nota penting yang kedua. Tujuan dia menurut apa yang telah diminta oleh Dato' Onjafa ialah kurangkan pegawai memenuhi kekurangan pegawai tempatan pada masa itu dan usaha menyediakan tanah melayu ke arah kemerdekaan. Itu hmm. nota yang kedua yang penting anak-anak kena ingat. Jom cikgu Mas ni, yang ketiga cikgu Mas. Yes. Sama dengan jawapan tadi tapi hanya bentuk soalan itu ubah-ubah sikit. British menjalankan dasar dekolonisasi kerana tan menyediakan tanah Melayu ke arah berkerajaan. Sebenarnya mereka menari ya di antara keyword yang sama, kata kunci yang sama. Hmm. Betul cikgu Cik Ramal. Saya yeah. Saya saya menyokong ah, jawapan yang diberi oleh cikgu Ramal Ingat murid-murid eh. Bila kita tengok kefahaman kita pasal sistem Ali ni, semuanya berkerajaan sendiri. Ingat tu aje. Yeah. Je. Tepat hmm. cikgu, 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 cikgu. Tepat sekali Jom Jem cikgu. Soalan nota penting yang keempat. <coughs> yes, tahun tu. Ingat Tiga T yang pernah diajar oleh Cikgu Iman tu. Tarikh, tempat dan toko. That's why saya kaitkan dengan jawatan kuasa hubungan antara kaum dengan apa yang Cikgu Aizul kata tadi. Urutan peristiwa atau kronologi. Anak-anak kena ingat. Terutamanya tahun 1940 sampailah kita merdeka. Tolonglah anak-anak buat satu urutan peristiwa. Ingat. Mana anak-anak akan dapat menjawab dengan mudah. Okey, nota yang kelima. Berapakah tempoh masa? Inilah urutan peristiwa yang cikgu Aizul cakap tadi. Lima tahun, tiga bulan. Kita nampak aa. pemimpin tempatan diberikan peluang mentadbir. Cikgu Aizul nak tambah apa-apa? Jadi murid eh, kita tengok sendiri eh, sebagai itibarlah lah. British memberikan latihan tu bukan dalam tempoh yang singkat sebenarnya. Lima tahun eh. Aa, supaya aa, negara kita betul-betul menyediakan seorang pemimpin yang British yakin ya yeah, tokoh-tokoh ini dapat uh, memimpin di, apabila diberikan kemerdekaan. Okey cikgu Ramal ni ada yang menarik ni. Ah uh, pertanyaan daripada Adam Hafizi, cikgu yeah. Dua, ada tak tips nak senang hafal dan ingat tarikh tu? Ha. Ya, yeah. senang aja Izul. Uh, senang aja Adam. Yang anak-anak kena buat ialah buat urutan peristiwa macam mana cikgu Aizul cakap tadi. Kita bahagikan ikut dekad. Contohnya 1950 sampai 19 60. Apa yang kita nampak? 51 sistem ahli, 52 majlis, uh, pilihan raya majlis bandaran, 54 pilihan raya majlis negeri, 1955 pilihan raya majlis persekutuan. Ikutlah, penyata razak, merdeka. Macam itulah, kalau anak-anak berjaya atur mengikut dekat, saya rasa anak-anak tidak akan tidak akan menghadapi masalah. Kerana soalan sekarang ni jarang tanya mengenai tahun. Yang anak-anak kena ingat ialah dalam tempoh dekad tu apa peristiwa-peristiwa penting. Itu yang anak-anak kena ingat. Cikgu Mas ni, uh, Cikgu Mas boleh kita pergi pada soalan struktur? Kita hanya ada 10 ah, minit saja lagi. Ah eh, uh, Cikgu Rama, hmm. ini yeah. yang menarik daripada murid juga, uh, dia kata uh, daripada Megat Megat dia kata tempoh masa ni 4 bulan, 1 bulan, 4 tahun 1 bulan ke apa? Cuba Cikgu Mas buka balik yang uh, period uh, yang tadi tu, 5 tahun 3 bulan tadi tu. Soalan lima ke apa? Ha, adakah ha, apa ni? Empat tahun satu bulan? Tadi lima satu, lima dua, lima tiga, lima empat, lima lima. Lepas tu April, Mei, Jun, tiga bulan. Ya, itu yang dia, dia. Kan. Ha, itu dia jawapan dia. Okey, Megat. Boleh ya Megat kan? Eh? Okey, Cikgu Rahmat teruskan. Jom, jom. Cikgu Mas, kita pergi pada soalan struktur. Okey anak-anak, soalan struktur eh, adalah salah satu um, bahagian yang anak-anak boleh skor jika anak-anak uh, mengamalkan 5M tadi. Uh, dengan membuat latihan ulang kaji soalan objektif tadi dengan mencatat nota-nota yang penting, saya percaya anak-anak mampu membuat soalan struktur AC maupun soalan kebat dengan mudah. Sistem ahli ke arah kemerdekaan persekutuan tanah Melayu. Buktikan. Cikgu Aizu maybe boleh bagi some tips. Macam mana ke arah kemerdekaan itu Cikgu Aizu? Ah, ha, soalan ni dia nak membuktikan sistem ahli ke arah kemerdekaan persekutuan tanah Melayu. Okey de dekat sini uh, Murid-murid perlu memberikan jawapan uh, ataupun jawapan yang memerlukan pemahamanlah berkenaan dengan kronologi tadi. Ha. Jadi kalau murid-murid dapat jawab uh, da dapat ingat dan hafal tentang uh, kronologi tadi, murid-murid dapat menjawablah soalan ni. Sebab dia punya kata tugas dia buktikan. Ya. Yeah. Ha. Dan cikgu nak ingatkan eh hmm. ya, selalu uh, cikgu tekankan pada murid-murid semua tengok peruntukan markah tu. Ah, ha, empat markah yang diberi tu. Kadang-kadang ada murid ni di, uh, bila markah tu coet aja dia jawabnya. Eh? <laughs> ha, ha, mungkin mungkin dia tak baca ke apa tapi soalan ni memang memerlukan murid-murid untuk baca lah dan faham kronologi tu. Yeah. Ha, dan lagi satu saya nak tambah Cikgu Rama. Untuk silakan, soalan silakan. kebat ni. Ah ha, ini ini saya rasa empat markah ini adalah soalan struktur ataupun esay. Struktur kan? Ya. Yeah soalan struktur. Okey bila sebut kepat ni anda perlu ada fakta huraian contoh dan inference. Tak apalah. Yang itu cikgu Rama teruskan untuk jawapannya. Okey untuk jawab soalan ni students, um, seperti mana yang saya telah beritahu tadi, anak-anak boleh ambil keyword kata kunci kata kunci yang kita telah buat melalui soalan latihan objektif tadi anak-anak kumpulkan je. Berasaskan tu anak-anak boleh jawab ber berdasarkan apa yang pernah yang diberitahu oleh cikgu Aizu tadi kan. Ya. Kita letak fakta, lepas tu kita uraikan, kita berikan uraian lanjutan Kita beri contoh yang tepat, pasti anak-anak boleh jawab Cikgu, Ma, Cikgu, Mas boleh tunjukkan jawapan? Ya, sistem ahli menjadikan asas penting melantik orang tempatan ke arah berkerja sendiri Pertama ialah pendedahan Mana pendedahan itu telah membantu kan, eh, mem membantu untuk belajar mentabir, kan, eh, menjelang kemerdekaan Satu markah yang kedua sistem ahli merupakan proses memupuk perpaduan kaum seperti mana yang diterangkan oleh cikgu Aizul tadi. Tiga kaum, pemimpin tiga kaum. Anak-anak boleh gunakan contoh. Contohnya Dato' On, Ee Zidura Singam, Lee Tiang Heng sebagai contoh. bahawa mereka telah bersemuka untuk mentadbir negara kita, mengatur dan mengubah undang-undang berdasarkan agensi yang diberikan atau portfolio yang diberikan pada mereka. Dan ini telah membantu eh, mana perpaduan kaum, pendedahan, latihan. Ini telah memudahkan negara ke arah mendapatkan kemerdekaan. Okey? Cikgu Mas, kita bagi pada soalan seterusnya. Okey, usaha-usaha jalan ke arah kemerdekaan demi memperjuangkan kedaulatan negara. Usaha-usaha dijalankan ke arah kemerdekaan adalah demi mem mem memperjuangkan kedaulatan negara. Okey, anak-anak dekat sini kita boleh nampak kan ha? ada dua perkataan yang penting. Apa dua perkataan penting? Maybe anak-anak boleh share dalam chat box. Apa keyword dia? Apa kata kunci dia? Kita tak perlu panik kan ha? bila kita jawab soalan keibat ni walaupun dia lapan markah. Apa yang anak-anak perlu lihat ialah kemerdekaan. Apa usaha-usaha yang kita nak cara Ke kemerdekaan yang telah dibuat oleh pemimpin yang lima orang yang pertama itu. Dan diikuti dengan tiga orang pada tahun 1904. Apa yang mereka buat? Ya, Adam betul. Dan kita beri kan ya, dua fakta, dua contoh. Dan kita uraikan, kita berikan contoh apa apakah fakta yang telah diatur ya, untuk untuk memulihkan kita merdeka dan kemerdekaan ini akan membantu kita mempertahankan kedaulatan. Kedaulatan ini selepas ini mereka, tak adalah penjajahan. Ya, yes, Cikgu Aizul ada apa-apa pandangan tambahan? Ah, ha, Ini apa? Ini saya menariklah tadi ada murid bertanyakan keburukan sistem ahli. Okey sebenarnya kalau ikut soalan SPM uh, tidak kata orang ada usul-usul soalan negatif yang nak ditanyakan, contohnya keburukan sistem ahli Biasanya dia akan tanyakan Kepentingan ataupun kebaikan Sistem ahli ha. Sebab kalau tanyakan keburukan sistem Ahli, pertamanya Memang satu soalan tu Sebab sistem ahli ni memupuk ke arah Pemerintahan demokrasi okay. Dan tidak mungkin soalan itu Memberikan keburukan Ataupun memandang buruk Kepada sistem pemerintahan negara kita Jadi ia lebih tepat kepada Kebaikan sistem ahli Ah, ha, okey. Itu saya nak menjawablah soalan daripada murid tadi. Kemana saya juga soalkan. Kita nampak kan? Okey. Uh, usaha uese itu kita nampak. Satu ialah pengorbanan pemimpin-pemimpin. Contohnya lima orang watak yang pertama tadi dikot dengan tiga tu mereka sanggup mengambil cabaran. Walaupun negara menghadapi darurat pada masa itu, mereka sanggup bertemu, berbincang. Walaupun mereka punya latar belakang politik yang berbeza. Contohnya Iisidore Singgum kan eh, uh, Lee Tiang Heng, On Jaffa, kita nampak dia datang daripada parti yang berbeza tapi mereka sanggup duduk eh, kerana semata-mata mereka nak mendapatkan pengalaman, pengalaman mentabir. Yes, perjuangan kedaulatan itu bagaimana mereka buat? Okey, jom kita pergi pada jawapan yang pertama. yeah. mana usaha-usaha yang ini dia akan membantu, eh, membantu negara kita kita pemimpin kita memerintah negara kita sendiri. Apabila mereka dah, dah berupaya memerintah uh, negara kita sendiri, seterusnya apa akan berlaku cikgu mas? Yes, kita dapat bebas daripada penjajahan. Apabila kita bebas daripada penjajahan, maka kita boleh tentukan alat tuju negara kita sendiri. Maka bila kita tentukan alat tuju negara kita sendiri, nah kita dah mampu melahirkan negara bangsa yang bermaruah. Ini akan memberi peluang untuk kita membina negara kan eh, negara bangsa contohnya kita lihat pada eh, semasa Olimpik kan eh, apabila Lee eh, Lee Zha, eh, bermain dengan Cheng Long kan kita nampak seluruh hmm. Malaysia duduk depan kaca kaca kita tak ada perasaan Lee itu siapa yang kita tahu Lee itu ialah wakil Malaysia kan eh, kita rasa Mama. begitu ya hmm. kita rasa begitu patriotik bangga And malah saya nampak bila kontijen uh, kita balik uh, di KLIA kita nampak ramai pegang bendera menunjukkan semangat patriotiknya. Hmm. Uh, itu itu adalah tanggungjawab mengisi kemerdekaan. Ah uh, bila kita mampu mengisi kemerdekaan, maka sure kita mampu membina negara bangsa. Kan sebab wah ini dia, ini ini cukup ramah bertepatanlah dengan suasana kita nak menyambut bulan kemerdekaan tak lama lagi. Ya, betul. Semangat patriotik. Ha. Ya. Malaysia Prihatin itulah tema yang akan digunakan untuk tahun kedua. Mana kita nampak semangat patriotik itu. Lebih-lebih lagi kita dalam keadaan COVID yang semakin mengancam, mengganas ni. Kita perlu kan, membina negara bangsa. Tidak ada lagi kan, perasaan perkauman. Okay? Mana kita haruslah hidup bersatu. Sedia berkongsi kekayaan. Kita nampak kan, semangat itu kan, apabila kita nampak Um, um, rakyat kita menghadapi berbagai masalah, kekurangan makanan, uh, kerana ancaman covid ni kita nampak, kita tidak melihat siapa dia kita melihat itu adalah keluarga kita, keluarga kita ialah Malaysia, negara kita ialah Malaysia kita sama-sama eh, sanggup berkorban eh, demi negara kita, setuju so, jago? ada jawapan lain? ya yeah. Maka apabila kita bebas daripada jajahan, kita dah tentukan ala tuju, kita ada sifat bermaruah, maka kita mampu membina negara, eh, bina, bina, negara bangsa, maka pastilah kita hidup eh, berkongsi kekayaan, mentabir dengan mempertahankan kedaulatan. Akhirnya, itulah influence. Akhirnya kita mampu mempertahankan kedaulatan. Akhirnya kita mampu eh, menentukan bahasa, bahasa jiwa bangsa kita mampu mempertahankan dan memperkukuhkan dan memperkasakan sistem pendidikan. Maka itu adalah kata-kata kunci yang akan menjamin kedaulatan negara. Bukan sekadar mereka eh lapan orang ini tidak ada lagi students eh ya? tapi amanah kita ialah mempertahankan kedaulatan. Itu yang sangat penting. Ya? Boleh kita pergi pada soalan bonus uh, Cikgu Mas Last, last questions Okey murid-murid kita tengok Ada soalan bonus Last kali satu lagi Yes Okey apakah perbezaan ha. sistem Ali 1951 dan Jemaah Menteri Yang ada pada hari ini Wah menarik soalan tu Ini soalan yeah. perbandingan ni nah, Perbandingan Okey murid-murid Ha, macam mana ada ada cadangan. Ini kata orang apa cakap kemahiran menganalisis. Macam anak-anak compare lah. Kan? Hmm. Dapat be, buat perbezaan. Sistem Ali sebelum mereka, hmm. merdeka, jemaah yeah. menteri selepas merdeka. Apa beza dia? Ada sama ada pers ada persamaan dia. Kan? Hmm. Semuanya melibatkan watak tempatan, tokoh-tokoh tempatan. Tapi beza dia apa, okay? Itu yang saya harapkan. Cikgu Mas boleh pergi pada last line, okay? Siapa yang berupaya, anak-anak boleh hantar soalan ini kepada WhatsApp dalam Word file paling lewat esok pagi. Saya akan bagi hadiah kepada tiga pemenang pertama. Jadi Cikgu Mas boleh umumkan dalam next class siapa yang pemenangnya. Hadiah ini saya akan hantar kepada anak-anak semua. Cikgu Mas, itu saja dari saya. Terima kasih. Cikgu Aizu. Okay. Wah, ah, Cikgu Rama, wah ramai murid-murid dia dah bagi jawapan eh. Tapi tak apa, simpan dulu. Ah, seperti mana kata Cikgu Rama, dia, dia akan aa, bagi bagi link ya Cikgu Rama. Tak, tak. Dia Ito, kena siapkan jawapan tu, dia hantar ke WhatsApp saya. Ah, tu WhatsApp tu. Nombor telefon tertera eh. Ah, yeah. Bolehlah kalau awak tak sempat awak, awak snapkan. Okey, baiklah. Rasanya Cikgu Rama dah tak ada apa-apa nak sampaikan. Ya, itu sahaja. Okey, baik. Terima kasih aa, diucapkan kepada Cikgu Rama dan terima kasih juga lah kepada Cikgu Masrina yang berusaha eh, menyediakan medium pembelajaran alternatif kepada pelajar-pelajar semua. Okey, syukur Alhamdulillah kita dah selesai kelas kita pada malam ini dan sekalung tahniah diucapkan kepada semua murid yang setia bersama kelas kita dari awal. Oh bukan saja semua murid dan saya nampak ada rakan-rakan guru-guru -rakan, uh, yeah. kita, JUJU ju kita yang hadir uh, dan bersama dengan kita dari awal sehinggalah ke saat ini. Jadi sebelum saya tamatkan kelas, uh, kalau ada dipersilakan Cikgu Ramah lah untuk berikan sepatah dua kata mungkin tips-tips untuk menaikkan semangat Untuk murid-murid nak menjelang SPM Ataupun murid-murid tingkatan 4 ni Silakan Cikgu Kurama Terima kasih Encik Aizul Anak-anak eh? uh, <coughs> semua yeah. Jika ingin berjaya Anak-anak mesti Pasang impian Saya berharap Berdasarkan semangat yang anak-anak tunjukkan Walaupun dah lewat malam hari Sabtu Pasanglah impian anda Setinggi langit A-plan eh, patut jadi sekurang-kurangnya anak-anak jatuh di A, setidak-tidak pun anak-anak akan jatuh A minus. Percaya kepada diri anda, uh, unit sains sosial, SICS menyediakan program ini selama 40 minggu. Saya harap 40 minggu ini pasti akan membantu anak-anak. Kerana menurut apa yang Cikgu Aizu kata, kita ada 6 bulan lagi. Pasti kita boleh berjaya. Terima kasih Cikgu Aizu. Okey, terima kasih banyak-banyak di atas tips. Itu tagline eh, tagline daripada Cikgu Rama tu. Belajar daripada niat, pasang impian. Ha, itu mungkin akan uh, diingatkan dalam uh, minda murid-murid semua eh. Tanamkan semua. Okey. Baik, uh, kelas seterusnya untuk sejarah akan diadakan pada hari Selasa bersama cikgu pula eh, dengan tajuk Dasar Luar, Bab 9 dan kita berjumpa pada waktu yang sama dan di channel yang sama. Okey, jadi semoga anak-anak semua mendapat manfaat daripada kelas yang dijalankan. Dan terima kasih kepada rakan-rakan yang dan juga anak-anak muridlah aa, yang mendoakan kami untuk terus kuat dan bersemangat bagi membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia ini. Jadi dengan ini diakhiri dengan ucapan Uh, Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi Okay, bye-bye semua Thank you Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda Wah, kini Akademi Youtuber mengambil inisiatif baru Di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma Ya, yeah, percuma kepada anda semua Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Academy YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber.